Kalau kahwin, Mah kena duduk rumah. Tak boleh nyanyi dah. Mah masih nak nyanyi lagi. Ibu percaya, satu hari nanti kamu akan jumpa orang yang kamu cinta lebih daripada kerja kamu. Selalulah kau jumpa Ramli. Cik Melin Monroe ada recording kah? Tidak. Ada latihan sama Ramli. Saya nak ajak ibu ni, Cik Selin. Dia mahu tak? Saya tak bergurau lah. Saya betul-betul nak kahwin dengan ibu ni. Malam ku bermimpi, ai dengan satu bintang, berkata-kataku